pada 5 dan 6 Disember lalu telah berlangsung konsert Choir Kebangsaan Malaysia dengan tema In Love With Rock, anjuran Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN yang telah diadakan di Dewan Tunku Abdul Rahman Pusat Pelancongan Malaysia. Ini merupakan buah tangan baru Choir Kebangsaan Malaysia. Konsert pada malam itu telah dihadiri oleh Yang Berbahagia Datuk Haji Abdul Ghaffar bin A. Tambi, Timbalan Ketua Siusaha Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia, Yang Berbahagia Datuk Norliza Rofli, Ketua Pengarah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara, dan Timbalan Ketua Pengarah Kebudayaan dan Kesenian Negara Haji Mesran bin Muhammad Yusof. Konsert Choir Kebangsaan In Love With Rock ini mempersembahkan lagu-lagu berunsurkan rock popular dari era 50-an hingga kini. Sebanyak 26 buah lagu telah dipersembahkan dalam konsert kali ini. Matlamat utama ialah untuk membuktikan bahawa seni budaya bukan sahaja merujuk kepada seni persembahan klasik, tradisional ataupun warisan, tapi sebenarnya seni budaya juga menepukan ataupun perhatian kepada seni suara secara berkumpulan ataupun choir. Sebenarnya Choir Kebangsaan ini adalah satu produk di bawah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara di mana JKKN mengurus kumpulan Choir Kebangsaan. Dan tujuan kita membuat persembahan In Love With Rock ini adalah untuk menonjolkan kepakaran, bakat cemerlang sebenarnya yang ada pada ahli-ahli choir. Setiap tahun kita hanya boleh menonjolkan mereka secara khusus sebanyak sekali. Jadi pada tahun ini mereka telah meminta, boleh tak kami tunjukkan keupayaan kami menyanyikan lagu-lagu rock? So kami kata okey, tak ada halangan, kerana kita nak menunjukkan bahawa choir itu bukanlah yang choir fashion lama yang duduk tegak je, tetapi sebenarnya choir ini boleh membawa lagu-lagu pelbagai jenis. Telah memenangi. Pada 29 Julai hingga 2 Ogos 2015 yang lalu, sebanyak 24 orang ahli Choir Kebangsaan Malaysia telah mengukir kejayaan yang cemerlang dalam 4th Bali International Choir Festival anjuran Bandung Choral Society dengan kerjasama International Federation for Choral Music yang telah diadakan di Sanur Paradise Plaza Hotel, Bali, Indonesia. Tahniah kepada Choir Kebangsaan Malaysia kerana mengharumkan nama Malaysia di peringkat antarabangsa. Nadia Awang. Pada tahun ini kita telah berjaya menghantar mereka ke satu pertandingan choir di Bali yang disertai oleh lebih kurang 15 negara dan banyak kumpulan dari Indonesia sendiri pun menyertainya, dan kita telah memenangi 3 award utama. Jadi sebenarnya ini satu hadiah kepada negara, sebab saya sendiri pun tak sangka yang mereka akan balik membawa kejayaan yang begitu cemerlang, dan sebenarnya ini menunjukkan bakat anak-anak muda Malaysia yang tersangat hebat. Kali ini memang saya cuba untuk lari sikit, jadi kita buat konsert rock. Walaupun penyanyi-penyanyi choir ini tentulah bukan rocker sebenar, tapi malam ni mereka cuba untuk jadi rockers. Sebab tu pilihan lagu-lagu sangat penting. Saya memilih lagu-lagu yang lebih popular, jadi audience can relate to it, kan? Tapi nyanyian dia masih dari bentuk choir lah. Sebagai pengarah Choir Kebangsaan lah. Okey. Bila saya lihat anak-anak buah saya ahli choir ni membuat persembahan sebegini rupa pada malam ni, memang saya berasa bangga lah. Sebab budak-budak ni kiranya bukan bekerja full time, maknanya bukanlah ini satu kerja mereka. Setiap mereka mempunyai kerja masing-masing. Ada yang lawyer, ada yang student, ada yang suri rumah tangga dan sebagainya, cikgu dan sebagainya. But dia selalunya meluangkan masa 2 hari seminggu. Dan of course lah, bila nak persembahan ni kita kerapkan ada latihan. Tapi latihan ni pun 3 bulan, yang banyak juga ada benda lain yang kita kena buat. But dia orang berjaya menghasilkan satu persembahan yang penuh bertenaga. Dan kalau kita lihat daripada respon audiens yang datang tu, ramai yang mengatakan kepuasan hati mereka. Jangan lupa.
saya sangat happy, gembira perform hari ini. Kita sangat energetik, kita buat yang terbaik. Alhamdulillah, sokongan audien malam ni sing along sangat-sangat menyokong kami dan kami rasa sangat terharu dengan penonton punya respon. Yeah. Sebenarnya kita punya sesi latihan sangat-sangat padat. Ada most of us yang masih belajar lagi, ada yang bekerja. Jadi nak cop up to all this masa kan cikgu memang sangat-sangat sukar. Tapi somehow bila dapat respon yang begitu baik daripada penonton, kita sangat-sangat happy lah. Alhamdulillah. Saya rasa pemilihan lagu tu dan susunan lagu yang kita persembahkan untuk konsert In Love With Rock kali ini bagus sebab kita bermula daripada zaman 50-an. Sebab kebanyakan anak-anak muda zaman sekarang, kita layan rock, tapi kita tak tahu asal-usul muzik rock ni macam mana. So di sini kita mengetengahkan muzik rock macam mana daripada mula dan dia berkembang menjadi muzik yang rock yang sekarang. Persembahan bertenaga yang ditunjukkan Kuaya Kebangsaan Malaysia telah mendapat tepukan gemuruh daripada para penonton. Ternyata kesemua penonton yang hadir amat berpuas hati dengan persembahan konsert Kuaya Kebangsaan Malaysia In Love With Rock. Menonton choir because saya tahu mereka sangat berbakat dan mereka boleh put on a really good show. Saya datang ke sini untuk belajar kan, tengok cara miming dia orang, cara penyampaian lagu-lagu dia orang lah. Dan kali ini dah kali kedua saya mengikuti choir kebangsaan. Memang terbaiklah choir kebangsaan. Ini adalah konsert choir kebangsaan. Jadi choir kebangsaan ini adalah, setahu saya, adalah choir yang terbaik di Malaysia. Jadi mereka pun buat konsert tu secara tahunan, maksudnya setahun sekali. Jadi ini adalah satu, saya rasa, peluang yang baguslah untuk tontonan masyarakat secara umumnya. Konsert ini yang juga merupakan antara inisiatif Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara, Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia dalam usaha menyediakan peluang kepada para karyawan muzik untuk mempersembahkan karya terbaik mereka kepada masyarakat. Dalam kerancakan pelbagai pihak luar menganjurkan pelbagai konsert artis luar, JKKN sebaliknya mengiktiraf bakat-bakat tanah air dengan menyediakan landasan untuk mereka mempersembahkan hasil karya bermutu untuk dikongsi dan dihayati bersama. Program ini merupakan satu lagi usaha JKKN dalam menyemarakkan industri seni suara tanah air.